added it. Then alah bagi je coin tu kau nak pakai besok. Aku tahu. 10 ringgit je lah. Tak mahu bayar kasi ringgit. Bagi duit-duit ni. Oh, sini duit. Ha? Kau rugi kau tak bagi. Aku dah suruh pergi. Kau cakap apa tapi dah last minute macam. Last minute hantar, last bagi juga.